Waalaikumsalam. Ha, dengar, dengar, dengar. Apa hukum makan biawak atas sebab belajar? Contohnya, pemandu yang sudah training. Biawak tu halal ke haram makan? Gerak juga orang baca makan biawak pula. Biawak maksudnya bukan dog neh. Biawak dalam gerak tu lah. Neh. Itu dipanggil al-khaba'is, benda-benda yang kotor. Faham? Maka dia soalan ni tak apalah lain pada biawak. Apakah hukumnya makan binatang yang haram tapi dalam latihan? Okey, boleh tak kita berlatih makan yang haram? Hukumnya tak boleh. Yang boleh makan ialah ketika betul-betul darurah. Nampak? Jadi kita kena ubah beberapa perkara dalam bab ini. Nah, kena masuk campur waktu apa tua mufti kita untuk betulkan cara berlatih. Tak boleh berlatih makan yang haram. Okey? Dia sampai masa berlatih makan pokok-pokok kayu je. Makan daun-daun kayu. Tak, neh. Sampai masa operasi sungguh, kelapa orang sungguh, ada bewok halal ketika itu. Nah, dia bukan boleh latih-latih. Okey? Macam jadi tok muding. Nah, kita tak jadi lagi berlatih dulu, pegang-pegang dulu, tak boleh. Hang lagi. Nampak tak? Neh, nampak tak? Berlatih interview tu pegang tu. Faham? Tak boleh. Lagi soalan.